Dimulai dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Madah pujangga ada berbicara. Wahai anakku, bergaul rapatlah dengan orang yang alim lagi berilmu. Perhatikanlah kata nasihatnya, kerana sesungguhnya sejuklah hati ini mendengarkan nasihatnya. Hiduplah hati ini dengan cahaya hikmah dari mutiara kata-katanya. Bagaikan tanah yang subur, lalu disirami air hujan. Nasihat Luqman Al-Hakim dalam salah satu peri nasihat diucapkan kepada anaknya. Seusai fajar menyingsing, bersama galak si ayam jantan berkokok. Kelahiran sulung yang dinanti oleh pasangan Roziah binti Arifin dan Arifin bin Man, dikurniakan mereka puteri sulung pada tanggal 10 Jun 1965 Masihi bersamaan 10 Safar 1385 Hijrah, hari Kamis di Kampung Gelung Gajah Beruas Perak. Puteri sulung disambut riang gembira bagi pasangan penoreh getah dan suri rumah ini. Terkelibat di mata ayahanda tercinta untuk melipat kali ganda pencarian rezeki bagi menyara sebaik mungkin agar si bayi kecil cukup makan pakai serta pelajarannya kelak terjaga. Anak ganda tercinta diukirkan nama terindah Rosnawati binti Arifin, tercatat indah dari pena di tinta surat kelahiran. Dibesarkan di negeri Darul Rizwan bersama dua orang adik-beradik yang lain, telah memulakan persekolahan rendah pertamanya sekitar tahun 1972 hingga 1976. Di Sekolah Kebangsaan Gong Gajah dan sangat minat terhadap subjek bahasa Melayu serta pendidikan jasmani. Seterusnya, beliau menamatkan pengajian di sekolah menengah bermula tahun 1977 hingga 1981 di Sekolah Menengah Raja Syahriman Beruas Perak. Ketika di sekolah menengah, subjek yang digemari beliau ialah sains dan geografi. Tersemat di hati ketika itu, bila dewasa ingin berbakti sebagai doktor ataupun guru. Beliau juga minat setaraji membaca dan berbakat dalam nyanyian. Zaman persekolahannya seperti insan-insan yang lain juga dilalui dengan penuh nostalgia, jatuh bangun ketika menunggang basikal dan terlanggar pokok mencuitkan hati beliau ketika berkongsi cerita bersama rakan-rakan yang lain. Gadis belasan tahun ini aktif bercerita, bermain bola jaring dan juga sekuat kijang bergelar pelari pecut. Mudik ke hilir, tinggalkan hulu. Tinggalkan hulu, berbekal kanji. Berbekal kanji dari Langkawi. Molek sudah besarnya berilmu. Berilmu di dada melunas janji. Janji tersemat pada pertiwi. Maka diterus cita-cita tersemat di dada. Gadis remaja ini meneruskan lagi pelajarannya agar suatu hari dapat berbakti kepada pertiwi. Memulakan sesi pengajian di Maktab Perguruan Kota Baharu di negeri Cik Siti Wang Kembang dalam iktisas pengajian Melayu Sekolah Rendah PSR/PM ketika itu masih aktif sebagai pemain bola jaring. Tersenyum malu si anak dara, suntinya kembang, kembanglah setaman. Tunggu si teruna datang memikat. Sudah sepakat kedua keluarga, terikat, terakat lafaz nikah. Disandingkan pasangan bagai pinang dibelah dua. Di satu tarikh 9 April 1988 bersama Zahari bin Nikmat, anggota polis Diraja Malaysia. Dikurniakan anak penyeri keluarga, empat beradik, tiga putera, seorang puteri.
Muhammad Hanif Nazli berumur 30 tahun sudah mendirikan rumah tangga. Muhammad Syafiq berumur 27 tahun bekerja sebagai juru teknik. Muhammad Arif Ikmal berusia 25 tahun, tahun akhir di Unimek. Dan putri bongsu Nur Ainun Nasuha 20 tahun masih belajar. Rezeki dilipat ganda, usia dipanjangkan, syukur dikurniakan dua orang cucu, iaitu Muhammad Hadif Firdaus berumur 6 tahun dan Hanani Kasih berumur 3 tahun. Keluarga bahagia ini sering juga meluangkan masa cuti berkumpul di destinasi dalam negara agar keakraban sesama keluarga terikat bahagia selamanya. Sejarah perkhidmatan Puan Rosnawati bermula di Sekolah Kebangsaan Khair Johari Seberang Perai 1989 sehingga 1990, diikuti Sekolah Kebangsaan Padang Tembak Pulau Pinang pada tahun 1990 sehingga 2007. Seterusnya, Sekolah Kebangsaan Bagan Ajam Butterworth pada tahun 2008 sehingga 2010. Sekolah Kebangsaan Darul Aman 2011 sehingga 2019. Dan beliau bakal menamatkan perkhidmatan di sekolah kelima, iaitu Sekolah Kebangsaan Bukit Kiara 2019 sehingga 31 hari bulan 5 2020. Melebihi tiga dekad perkhidmatan beliau, mata pelajaran yang pernah diajar ialah Bahasa Melayu, Matematik, Sejarah, PJK, Pendidikan Seni, Pendidikan Sivik dan Sains. Lantikan sekolah sebagai guru pemulihan selama 6 tahun. Pernah mendapat dua kali anugerah perkhidmatan cemerlang, iaitu pada tahun 1999 di Sekolah Kebangsaan Padang Tembak dan kedua pada tahun 2016 di Sekolah Kebangsaan Darul Aman. Berprinsipkan tegas dan sabar dalam mendidik anak-anak bangsa, beliau menyematkan kenangan terindah ketika berkhidmat, iaitu diberi kepercayaan oleh pentadbir mengendalikan Karnival Bahasa Melayu serta 20 tahun berpengalaman menjadi hakim semasa Karnival Bahasa Melayu. Kini, genaplah tempoh pilihan bersara ketika berusia 56 tahun pada 31 Mei 2020, iaitu pada hari ini. Semoga perancangan beliau selepas bersara, iaitu ingin mendalami ilmu agama untuk dibawa ke akhirat, dimudahi untuk dilaksanakan. Asap api embun berderai, patah galah haluan perahu, hasrat hati tak mahu bercerai, kehendak Allah siapa tahu. Selamat bersara, Cikgu Rosnawati Arifin.